Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang dijanjikan, uh, hari ini insyaallah kita nak bincang tentang rahsia trading the first pullback. So insyaallah kita akan bincangkan dalam video kali ini. So jangan ke mana-mana. Alhamdulillah Tuan-tuan semua uh, InsyaAllah Dalam video yang Saya rasa agak panjang ini Kita akan bincangkan uh, Secara praktikal uh, Dan agak detail sedikit lah ha, Berbanding dengan video-video sebelum ini Iaitu kita nak bincang berkenaan dengan uh, The secret of trading the first pullback Okay So buku ini Yang kita nak hadamkan pada video kali ini Kita uh, Saya akan cuba untuk uh, Buat uh, seringkas yang mungkin Tetapi sesuatu yang praktikal lah untuk kita amalkan dalam kita punya uh, trading eh, so basically uh, sebagaimana biasa uh, disclaimer dulu saya bukan uh, financial advisor uh, this, sharing, uh, this, this sharing session is all for educational purpose only, saya tidak bertanggungjawab dengan uh, atas apa-apa keputusan pelaburan yang anda lakukan, so kita punya sharing ni adalah untuk pendidikan sahaja uh, so you have to trade Uh, at your own risk lah ok um, alright so learning outcomes eh apa yang kita akan bincangkan dalam video kali ini uh, adalah berkaitan dengan pullback, first pullback macam mana kita nak trade the first pullback uh, so ini adalah learning outcomes at the end of this session uh, so harap kita dapat sabarlah eh, daripada awal sehingga ke akhir uh, jika sekiranya anda follow video ini daripada awal sehingga ke akhir Insyaallah kita akan dapat di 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 hujung video ini nanti uh, kita dapat define uh, apakah definition uh, pullback, macam mana differentiate between pullback dengan dengan uh, reversal. Uh, kita nak define the first pullback. Apa itu first pullback kan? So discuss reason to trade first pullback. Kenapa kita perlu trade first pullback? kita nak discuss macam mana nak set TP dan juga set cut loss eh dalam trading the first pullback dan seterusnya macam mana kita nak apply the first pullback teknik dalam kita punya trading. So basically itulah learning outcomes yang cuba kita akan bincangkan dalam video kali ini. So anda cuba fokus dan cuba dapatkan semaksimum yang mungkin uh, apa ni manfaat daripada video inilah. lah okay? Hmm. So, a uh, Baik tuan-tuan semua saya doakan kepada rakan-rakan kita yang uh, orang kata istiqamah uh, support channel ini, uh, subscriber kepada channel Smart Mind Academy ini, uh, saya doakan agar anda semua sentiasa dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, diberi kefahaman yang mendalam serta kemahiran yang tinggilah dalam ilmu pelaburan saham. Uh, kita nak bincangkan sebagaimana saya sebut tadi uh, kita punya asas perbincangan adalah buku ini ya eh. buku uh, yang dikarang oleh Elwin Elwin Eng okey uh, saya pernah buat bedah buku sebelum ni tapi kita tak bincang secara detail so insyaallah kita nak bincangkan detail sedikitlah pada petang ini ya eh, pada pada hari ini um, tajuk dia adalah the secret of trading the first pullback a price action guide for understanding market pullback that works eh. so okay, dalam buku ni dia bincangkan agak detail lah Tetapi bagi saya kalau sesiapa yang baru uh, belajar tentang ilmu pelaburan saham Kalau terus baca buku ni dia akan pening Pening tu banyak sebabnya Antara sebabnya adalah uh, Penerangan dia tu tak tidak melihat pada konteks kita di Malaysia Khususnya kepada kita yang Muslim lah orang-orang Islam uh, Sorry sahabat-sahabat kita Saya tahu ada yang, yang follow kita ni yang non-Muslim uh, Tapi kalau kita nak trade Especially kita trade dekat-dekat dekat bursa kan so biasa kita diajar untuk kita uh, mencari counter-counter uh, yang membuat uptrend so kita nak masuk counter yang membuat uptrend tapi dalam buku ni dia ada juga sebut tentang macam mana kita nak uh, masuk uh, waktu downtrend dia sama sahaja eh? uh, istilahnya go short ataupun go long eh? so kalau go long itu kita beli dekat bawah kita jual kat atas tapi kalau kita go short kita beli dekat atas and then kita jual dekat bawah So, beza harga tu dia akan dapat profit lah. Ha, cuma, mungkin ha, kita tak amalkan lah di, di Malaysia ni kalau yang go short lah. Ha, tu yang satu yang pening. Yang keduanya, dia sebut tentang Fibonacci. Ha, sesiapa yang tak belajar lagi tentang Fibonacci, mungkin dia tak, tak menjewai lah. Dia tak rasa pentingnya Fibonacci ni. Ha, so, insyaAllah kita akan bincangkan secara uh, mungkin umum. Sebab sebelum ni kita dah bincangkan secara detail berkenaan dengan Fibonacci Retracement dengan Fibonacci Projection. Uh, sesiapa yang mungkin tak tak tengok lagi video tu mungkin boleh tengok video tersebut lah uh, dalam channel ini eh? alright so ini dia pengarang dia Elwing Eng uh, saya pernah email dia dan dan dia sangat responsif lah bila kita email dia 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 respond. ok uh, saya email dia sebab saya sangat menghargai lah dia punya buku ni uh, dan dia very responsif eh so dia reply within uh, few hours uh, sangat bagus lah orang dia saya tak kenal secara rapat ni... Elwing Ng... Tetapi... Dia ni seorang... Uh, trader tegak lah eh... Yang... Yang versatile... Okay... Dan... Uh, banyak manfaat yang kita akan dapat daripada beliau lah... Kalau kita baca buku... Buku yang beliau karang... Okay... Hmm... Alright... So... Uh, kita bincang tentang definition dulu... Apa itu pullback... Okay... Basically pullback ni... Uh, kalau based on... Uh, Elwing Ng... Dia sebut... Pullback is a price action... Happens when it move at least one bar against the dominant trend direction, okay? So katakanlah kita ada kita ada uptrend, kita punya major trend kita adalah uptrend. So any candle yang membuat uh, dia punya direction itu berlawanan dengan uh, major trend line itu uh, major trend itu itu yang dipanggil sebagai pullback. Even kalau Uh, penurunan itu hanya satu candle saja. Uh, kadang-kadang orang question juga satu candle tu bukan pullback. Tak. Sebenarnya pullback juga. Okey. Uh, sebenarnya kalau kita nak bincang benda ni uh, okey saya tunjuklah. Okey tunjuk contoh eh contoh hmm. Uh, kita nak tengok apa maksud pullback ni eh pullback walaupun satu candle merah ataupun satu candle yang berlawanan dengan dominant trend direction ia juga dikonsider sebagai uh, pullback. Okey, saya saya tunjuk contoh di trading view eh. Okey, alang-alang masuk ke trading view ni sesiapa yang belum follow saya di trading view boleh follow saya eh. Uh, di trading view cari saja uh, ID uh, Dr. Al Arifin eh. Dr. Underscore Al Underscore Arifin eh. uh, So anda boleh follow saya lah So bila kita follow kita akan dapat notification eh bila saya publish any idea dekat dekat trading view ni uh, bukan untuk buy call tapi untuk kita sama-sama kaji eh dia akan adalah notification yang sampai ke account you all eh alright so saya nak tunjuk contoh uh, contoh Inari ke uh, Inari eh Inari ok Inari eh. dekat sini kalau kita perhati saya tutup dulu ok Ha inari kalau kita tengok di sini kan ni uh, major uptrend ni dari segi uh, trend dia adalah uptrend so yang ni candle merah ni walaupun satu candle uh, dia consider sebagai pullback juga okey sama dengan candle ni dia. dia adalah pullback okey mungkin kita tak nampak ni macam pullback kan uh, macam dia berlawanan dengan trend uh, semasa eh, ni Uh, kalau kita nak tahu kita tengok eh sekarang ni uh, 21 Januari 2021 ingat 21 Januari so kita buat time kita buat dia punya alright dia punya time frame dia kita ambil 1 jam 21 Januari eh so 21 Januari 21 Januari mana saya tutup dulu RSI 21 Januari Okey, tengok 21 Januari, tengok apa happen, dia naik. nampak ada ada uh, price move ni, dia move downward eh. Sedangkan ha uh, dominant trend direction sekarang ni uptrend. Tetapi pada 21 Januari, yang ni hourly punya candle, okey. Dia membuat downtrend. Eh, minor downtrend so inilah yang dikatakan sebagai pullback ok simple je ok pullback ni simple je ha, cuma kadang-kadang kita kita confuse. eh uh, satu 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 candle merah pun kita kata pullback ya yeah. pullback eh. sebab kalau kita dissect kalau daripada candle daily candle kita dissect kita bukan dissect maksudnya kita stretch kita guna hourly candle contohnya ataupun 30 minutes candle apa yang berlaku dia akan nampak lah obviously eh Obviously uh, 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 satu trend yang berlawanan dengan dominant trend. Nah ha, itu itu yang dikatakan sebagai itu uh, itulah yang dikatakan sebagai uh, uh, apa ni pullback. Okay, alright. Now sekarang ni uh, contohnya kita ambil uh, kita ambil satu contoh lah. Okay, okay. Sebelum tu Uh, nama lain bagi pullback eh uh, ada setengah buku kata retracement dia sebut perkataan retracement so bila kita dengar perkataan retracement tu samalah pullback okey sama ada uptrend ataupun downtrend uh, sama saja retracement sama uh, sama juga dengan istilah correction ya uh, correction pun sama juga pullback ada juga istilah yang digunakan uh, istilah weakness uh, lemah uh, bila naik lepas tu dia melemah ha itu dia ya, itu yang dikatakan sebagai pullback, sama juga eh so hmm. jangan peninglah okey contohnya macam ni kalau kita tengok uh, secara umum saja dengan mata kasar kita kita dah tahu dah yang ni adalah uptrend okey so kalau kita nak lukis dia punya dia punya apa ni a uh, trend line okey sambungkan lurah-lurah dekat bawah okey yang paling uh, dia punya low dia Okey, uh, sambungkan sekurang-kurangnya dua low. Uh, dia akan dapatlah uh, trend line. So secara umumnya yang ini kita panggil uh, dia punya dominant trend line dia adalah uptrend. So yang ni yang dikatakan sebagai pullback sebabnya dia berlawanan dengan dominant trend direction. Okey, yang ni pullback, yang tu pun sama juga pullback. Okey. So ini ini simple je. Okey. Uh, yang ni major Ataupun dominant trend direction Yang ni ada juga uh, yang trend, minor trend eh, Yang berlawanan dengan dominant trend direction So, ini yang dikatakan sebagai pullback Alright So, sama juga dengan uh, downtrend uh, So, yang ni downtrend Obviously downtrend Sebab dia bergerak ke arah bawah So, bila kita nak lukis downtrend uh, Downtrend line So, kita ambil uh, puncak ke puncak kan Okay, ni basic je lah tuan-tuan eh so kita buat garisan macam tu at least 2 titik puncak bertemu okey pastikan tak ada yang melebihi apa ni uh, garisan ini so inilah uh, dikatakan sebagai uh, trend line and then kalau kita perhatikan okay, secara umumnya dia adalah downtrend lah. uh, so mana pullbacknya pullbacknya di situ okey uh, dominant trend direction adalah downtrend tetapi ada minor trend yang berlawanan dengan uh, major trend itu ataupun dominant trend direction itu. So, itu yang dikatakan sebagai pullback. Sama juga dekat situ. Eh, ini adalah uh, pullback lah. Baik, uh, cuma fokus kita sebagaimana yang saya sebut. Uh, dalam konteks kita. Uh, sorry. Dalam konteks kita, uh, kita fokus kepada uptrend. Eh, kita fokus kepada counter-counter uh, yang membuat uptrend. So jadi uh, perbincangan kita pada petang, pada kali ini adalah kita nak fokus uh, macam mana kita nak cash uh, first pull back. Okey? First pull back. Nanti kita bincang kenapa kenapa kita nak fokus kepada first pull back eh uh, selepas ini insya-Allah. Baik. Uh, sebagai contoh eh kita kita tunjuk contoh uh, sekejap. Uh, sorry. Hmm. Alright. So, sebagai contoh kita lihat kepada counter Gretek. Okey, counter Gretek kita nak tahu dekat mana dia punya pullback. Sebenarnya banyak pullback dalam dalam uh, apa ni Gretek ni kan. Hmm, dekat mana pullback? Okey, kalau kita tengok dekat sini, tengok dulu dia punya trend dia. Dia punya trend dia menaik atau ataupun menurun. Uptrend ataupun downtrend. Of course lah, kita akan uh, kita kata uh, ni adalah uptrend. Jadi kita tengok ada ada pergerakan harga yang berlawanan dengan uptrend. Eh, iaitu downtrend. Ha, dekat sini, dekat sini, dekat sini. Banyak lagi lah. Eh. Ni pun uh, uh, dia punya apa ni pullback juga. Ni pullback. So banyak lagi kalau kita kalau kita zoom. Ni banyak pullback ni dekat sini. Eh. Ha, banyak pullback. Ha, so nak, nak, nak suruh faham je konsep pullback. Okay sama juga yang ni. Yang ni kalau kita tengok dalam kotak ni adalah Uh, kita kita katakan downtrend. Okey. So yang ni downtrend. So yang ni bila dia naik macam ni, ini adalah pullback lah dalam konteks downtrend dia menaik lah. Sebab dia berlawanan dengan uh, arus besar dia, arus utama dia iaitu downtrend. So bila dia buat uptrend dekat sini, uh, ini yang dikatakan sebagai pullback lah. Hmm. Okey, inari macam tadi saya sebutkan Okey kalau kita zoom dekat situ dalam kotak ni yang ni adalah uptrend so candle-candle uh, merah yang membentuk yang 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 kata belawanan dengan major trend itu itu yang dikatakan sebagai pullback. Okey. So saya harap anda clear definition pullback ni eh. Uh, simple je dan common sense eh. Tapi benda ni sangat penting untuk kita faham tentang pullback sebab dia berga, uh, sebab nanti kita bincang strategi kalau kita tak faham definition dia susah ha? ha? kita kena tahu definition dia kita tahu bukanlah kita perlu hafal pun kan kita kita tahu okey kita ada certain certain trend sekiranya uh, ada pergerakan harga yang berlawanan dengan trend tersebut so itu yang dikatakan sebagai sebagai pullback sorry tuan-tuan eh uh, saya tak ingat Okey, so uh, yang ni uh, inari tadi kan. So bila kita uh, kita lihat dalam kotak tu adalah uptrend. So dia bila ada candle merah yang berlawanan dengan uh, uptrend tersebut yang membuat downtrend lah basically, a eh, minor downtrend. So itu juga kita katakan sebagai pullback lah. Uh. Okey. Baik. Uh, sebagaimana yang kita bincangkan dalam video volume price analysis kan uh, lama dulu so sesiapa yang belum belum uh, tengok video tersebut mungkin boleh tengok baliklah uh, antara benda yang sangat penting untuk kita faham ap, apa beza antara pullback dengan reversal eh? apa beza antara pullback dengan reversal uh, dia dia jauh beza ni tuan-tuan eh? sebab dia akan memberi impact yang besar kan, kepada kita eh? kalau kita salah Uh, memahami tentang dua perkara yang sangat berbeza ini, uh, kita akan suffer lah. Okey, kita mungkin akan mengalami kerugian yang besar. Uh, sebab kita kita tak faham beza antara pullback dengan reversal. Okey, pullback ni secara umumnya uh, penurunan yang berlaku uh, secara uh, temporary, sementara saja. Dia uh, bila dah naik banyak, so dia kena rehat. Itu itu nature saham kan bila turun uh, bila dah naik banyak dah saham ini dia perlu berehat kerana ada aktiviti pengambilan untung sebab mungkin jerung uh, uh, meneruskan fasa accumulation dia apa yang diistilahkan uh, sebagai reaccumulation uh, dan ada sebab-sebab yang lain lah berlakunya berlakunya rehat itu berlakunya pullback itu uh, berbanding dengan reversal reversal ni maksudnya dia dia tukar dia punya trend terus. Ah, ha, itu yang yang kita nak kena faham eh. Kalau kita tak faham benda ni, ah ha, susahlah tuan-tuan eh. Ha ini sangat-sangat penting eh. So anda kena mahir eh? apa beza antara pullback dengan reversal. Okey? Alright. ini ha, contoh dia. Kalau kita ini uh, ni slide yang sama yang saya tunjuk dalam dalam volume price analysis sebelum ini eh. So uh, bila bila kita ada uptrend So penurunan yang berlaku ini kita kena di kita kena tahu sama ada penurunan ini adalah retracement ataupun uh, diistilahkan sebagai pullback ataupun reversal. Okey, kalau kita contoh kita beli dekat bawah ni, harga naik, okey, lepas tu uh, bila harga turun sikit, kita dah gabra, kita jual dekat sini. Tak apalah kita dah lot profit, no problem. Uh, cuma kalau kita ada ilmu, kita mungkin boleh hold sebab kemungkinan ini adalah adalah uh, adalah pullback sahaja yang mana uh, kalau kita hold position itu kemungkinan kita boleh generate more more income eh, more more profit ni. Eh. Ha, sebab itu kita kena tahulah antara retracement dengan reversal. Eh, kita dah bincangkan perkara ini panjang lebar eh, dalam uh, video volume price analysis Kepada eh. rakan-rakan kita yang belum tengok mungkin lepas ni boleh tengoklah. Okey. Ha dekat sini Ha, sekali lagi yang berlaku Sama juga Sama ada reversal ataupun uh, Pullback Ataupun retracement eh. Ha, so kita kena decide Kita kena tahu ha, Macam mana cara nak tahu tu ha, Anda tengok balik lah video yang yang kita bincangkan sebelum ini So kita kena tahu lah Menggunakan volume price analysis hmm. Ha, kita tak nak bincang sekali lagi lah Sebab ini bukan bukan video Kita nak bincang tentang volume price analysis kan Okey, yang ni bila downtrend, okey, berlaku bila dia turun, yang ni obviously reversal. Okey, berlaku reversal. Okey, so sekarang ni katakanlah kita terbeli dekat atas ni. Kita terbeli. Waktu ni mungkin baru breakout kita terbeli lepas tu dia dia corner baring. Eh, dia dia berlakunya reversal dekat puncak ni. Okey, kita tak sempat nak jual. Katakanlah kita tak sempat nak jual. Harga terus turun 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 turun. Lepas tu dia berlaku macam kenaikan sikit. Eh? je price action itu naik, um, kita kita kena tahu lah sama ada ini adalah reversal. Bila reversal, kemungkinan dia akan naik balik lah Maksudnya uh, naik balik sehingga ke harga, harga modal kita kan. So kita boleh jual kat sini. Ataupun uh, ataupun kemungkinan yang kedua, ini hanyalah pullback saja uh, sebelum dia meneruskan penurunan. Ah, uh, matilah kita kalau kita beli kat atas ni, kita tak jual lagi bila bila dia dia membuat pullback ini. Okey? Rugi lah Bertambah rugi lah kita Bila dia membuat dia, Bila dia meneruskan penurunan ha, That's why Persoalan retracement Ataupun reversal ha, Ataupun Pullback ataupun reversal ni Sangat-sangat penting Untuk kita faham eh? So kalau kita beli dekat atas ni ha, Kita Berlaku pullback dekat sini Kita tak keluar Okey kita rasa oh mungkin harga dia nak naik balik eh. Ha, hope analysis eh. Ha, tapi apa yang berlaku? Terus turun. Uh, yang kalau kita rugi mungkin uh, 10% persen dekat sini ya yeah, persen dekat sini sekarang ni dah mungkin 20 30% dah uh, so itu benda yang yang that's why kita kata sangat penting untuk kita faham sama ada ia adalah retracement ataupun uh, reversal okey nah uh, yang ni uh, kita bincang panjang lebar dalam video uh, volume price analysis eh kepada rakan-rakan kita yang belum tengok video tu saya rasa wajib tengoklah eh untuk kita membezakan antara retracement dengan dengan reversal. Okey? Ha, sini sama juga saya tak nak bincang detail lah dekat sebab video ni bukan uh, khusus untuk kita bincang benda ni kan. So cuma uh, dia dia ada kaitan sebabnya uh, perbezaan antara pullback dengan reversal itu eh. Ha. Itulah. Okey. So basically kita kena guna guna volume jugalah untuk kita decide sama ada retracement ataupun reversal. Okey. Alright, jenis-jenis pullback eh sebagaimana yang disebut oleh uh, Alwin Ng ni, dia basically dia uh, divide into uh, sama ada single atau ataupun multiple bar pullback. Eh, yang ni kita bincang tadi. Uh, sama je sebenarnya. Kalau kita kata single, single pullback kan sebenarnya dia kalau kita uh, kalau kita convert daripada contohnya daily candle kepada weekly uh, kepada hourly ataupun 30 minutes punya candle dia akan bentuk uh, multi bar juga Okay. Ha, sama sama je. Okay. cuma kita nak kena fahamlah uh, kalau kita guna uh, daily candle mungkin dia satu satu candle saja tapi kalau kita stretch uh, 30 minutes ataupun 1 hour punya candle hourly candle uh, so, dia akan jadi multi bar pullback lah okey sama juga eh okey Uh, seterusnya dia ada simple pullback dengan complex pullback. Okey. Uh, yang ni saya rasa tak perlu bincang detail pun cuma kita kena tahu lah. Okey, simple pullback, shallow, dia ada sharp pullback, dia ada flat pullback. Yang ni bawah kategori simple pullback eh. Uh, kalau complex pullback ni, uh, yang ni kita kena belajar ilmu chart pattern eh. Ilmu chart pattern yang saya selalu promote adalah buku ni lah, buku flat time eh. Uh, kalau kita baca buku ni Kita akan faham Kita akan mudah faham uh, Apa ni uh, Complex Kompleks pullback itu uh, Sebab uh, Bila kita belajar tentang Chart pattern Dia akan ada satu Satu bab iaitu uh, Continuation pattern eh? So Kompleks pullback ini Dia merujuk kepada Continuation pattern tu lah Okay Continuation pattern Hmm tapi mungkin Yalah, yang tu perbincangan yang agak detail lah. Ha, tapi kalau kita faham konsep konsep uh, pullback itu, rasanya tak perlu hafal semua ni. Okay? Ha, tak perlu hafal secara detail lah. Ha, tapi kalau kita faham, kita dah belajar tentang uh, continuation pattern, reversal pattern, itu adalah bonus lah eh, dalam membantu kita uh, menguasai ilmu the first pullback ni. Eh. Uh, alright? Hmm. Sebenarnya banyak lagi lah. Okay, flag, pattern, triangle triangle ada ascending descending ada ada apa ni ascending uh, sorry ada ada si, apa ni symmetrical triangle ada macam-macam lah. saya saya tak sebut dekat sini eh ada wedge wedge pula ada falling dengan rising lepas tu ada uh, rectangle ah uh, sorry okey uh, dia ada complex pullback uh, okay, okey uh, complex pullback ni Hmm, sorry ya. Eh? Uh, ada flat, pattern, uh, triangle, okay, wedge, okay, triangle ni saya tak masukkan uh, symmetrical triangle. Eh? Uh, ada bentuk wedge, okay, falling wedge dengan rising wedge. Ada bentuk triangle dan macam-macam lagi lah. Okay, so anda boleh baca buku Fred Tam lah. Uh, kalau nak, kalau nak menguasai ilmu uh, apa ni, uh, chart pattern, Okey. Okey, first pullback. Persoalannya kenapa first first pullback? Okey, lepas ni kita bincang kenapa pentingnya untuk kita tahu dan juga menguasai teknik first pullback. Okey, basically uh, inilah maksud first pullback. Okey, yang ni uh, gambar ni saya ambil daripada uh, slide yang kita bincangkan dalam volume price analysis Okey, basically kita ada empat fasa market kita ada empat fasa accumulation, markup Uh, distribution dengan markdown okey jadi first pullback ini merujuk kepada merujuk kepada apa merujuk kepada uh, pullback yang pertama yang berlaku selepas fasa accumulation ataupun uh, boleh juga any other reversal pattern eh? uh, any reversal pattern contohnya kita ada saucer kita ada cup and handle kita ada v top dengan v bottom kan okay? kita ada head and shoulder dan banyak lagi lah eh. Uh, apa ni reversal pattern jadi bila berlaku breakout dekat reversal pattern itu ok uh, so bila berlaku breakout lepas tu dia berlaku pullback maka itulah yang dikatakan sebagai uh, first pullback uh, simple saja kan uh, cuma Kenapa first pullback? Nanti kita bincang. Kenapa first pullback? Cuma nak, kita nak kena tahulah. Inilah maksudnya yang dikatakan sebagai first pullback ni. Okey daripada fasa accumulation okey kalau kita rujuk kepada market punya phase uh, fasa accumulation bila breakout fasa accumulation lepas tu dia uh, uh, dia pull back dan pull back ni maksudnya kita tarik uh, seketika eh tarik sikit lepas tu uh, apa ni dia akan meneruskan kenaikan so itulah yang dikatakan sebagai first pull back okey boleh juga uh, dalam konteks reversal pattern untuk chart pattern ni eh, Ha, yang ni sama juga kena baca buku fractal time lah. Chart pattern analysis. Alright. Hmm. So, berlaku breakout dekat situ. Lepas tu, kalau kita perhati. Uh, berlaku breakout dekat sini. And then, dia pull back. Dia retrace sedikit. Okay. Lepas tu, dia meneruskan kenaikan. Eh. Berlaku breakout. Second time breakout dekat sini. Okay. Breakout previous resistance. Okay. Dan dia meneruskan kenaikan. Alright. So, kita nak cash wave ni. Eh ok, nanti kita bincang lepas ni. Alright. So, yang ni sebagaimana saya sebut tadi, kita kena uh, tahulah apa itu reversal pattern. Okey, kita ada uh, uh, double bottom, ada inverse head and shoulder, falling wedge dan banyak lagi lah. Eh. Saya, saya tunjuk tiga dekat sini. Eh. Banyak lagi lah. Eh. Ada kalau based on fret thumb, dia ada diamond, ada apa lagi, cup and handle dan berbagai-bagai macam-macam lagi lah. Eh. Anda boleh baca sendiri lah. Okay. Okay. So, persoalannya, kenapa kita kena cash first pullback? Kenapa tak second, third pullback? Eh? Itu persoalan yang bagi saya sangat-sangat penting untuk kita untuk kita bahas. Eh? Ha. Uh, sebab itu, kalau kita tengok, kalau kita tengok buku, uh, uh, buku yang dikarang oleh, oleh uh, Elwing Ng ni, kalau anda perhati, okay, uh, gambar ni kan, gambar ni <laughs> kalau kita baca buku jangan terus baca kat dalam ni tengok dulu dia punya cover dia ha sebab nak buat cover ni tuan-tuan eh? bukan mudah ni bukan maksudnya mudah maksudnya penulis bila dia pilih design untuk buat cover book dia dia akan fikir apa gambar yang paling sesuai ha, apa maksud di sebalik gambar tu okey kalau kita perhati dalam dalam uh, cover page ni dia ada gambar apa ni slingshot. Ha. Dalam bahasa Melayu dipanggil apa eh? Dipanggil dipanggil apa eh? Masa kecil-kecil dulu kita kita main benda ni kalau kalau you all daripada kampung kan, kita biasalah main benda ni masa masa zaman kanak-kanak kita dulu kan. Kalau orang Kelantan panggil bidah. Bidah ataupun apa eh? dia panggil apa eh? Dia panggil... Ha, whatever lah. Okay? Tapi dalam bahasa Inggeris dia panggil slingshot. Okay. So, kenapa dia slingshot ni? Ha, ini, ini ini dia punya cover page dia. Ha, slingshot lah. Eh. Okay. Uh, yang ni lah slingshot lah. Eh? kalau mungkin rakan-rakan kita yang tak biasa dengan dengan benda ni. ada ha, dia jual di kedai pun. Okay. Uh -huh. yang ini Yang ni kita letak lah batu ke ataupun anything eh. Guli dan sebagainya. Okay, kita tarik. And then. Okay, basically. Dia punya konsep dia dia ada getah kita tarik macam tu bila kita lepas uh, objek tersebut dia akan pergi dengan laju okey dan jauh lah okey bergantung pada kekuatan getah tu okey hmm. so buku ni dia, dia, dia punya cover dia macam tu lah rupa dia dia menggunakan uh, dia, dia, dia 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 tunjuk slingshot okey kenapa first pullback kenapa tak second ataupun third pullback yang ni kita kena belajar a uh, Elliott Wave. Okey, ilmu Elliott Wave ni bagi saya untuk pelabur-pelabur dan juga pedagang-pedagang uh, khususnya sesiapa yang lah nak belajar teknik analisis, kita kena tahu tentang Elliott Wave. Okey, ada berapa wave semuanya? Uh, ada uh, apa ni impulsive, corrective wave dan sebagainya. Tak perlu tahu detail lah, tapi uh, at least kita tahulah. Macam mana bentuk dia, apa dia punya rules dia, okey syarat-syarat uh, untuk berlakunya wave itu, apa pantang larang dia dan sebagainya. Jadi uh, at least kita tahu secara superficial je. So kalau anda nak nak baca secara terperinci, okey, kita boleh baca buku ni lah. Okey, Elliot Wave Principle. Okey, saya sendiri pun tak tak khatam lagi. Hmm, baru je saya beli benda ni walaupun dah belajar lama dah tentang Elliot Wave ni. Tapi saya nak baca baca dengan dengan apa ni? Uh, saya nak baca balik dan saya nak cuba untuk untuk betul-betul uh, menguasai ilmu Elite Wave. So anda pun boleh kalau nak baca tentang Elite Wave boleh baca ni lah. Cuma uh, bila kita bercakap tentang tentang first pullback, uh, kenapa kenapa first pullback? Kerana kita nak catch uh, kita nak catch uh, the longest wave. Uh, dalam Elite Wave Ha, wave yang ketiga ni dia punya syarat dia adalah wave yang uh, wave the the third wave ataupun wave three is not the shortest wave ha, dia kemungkinan wave yang ke maksudnya dia bukan yang paling pendek dan kebiasaannya kebiasaannya wave yang ketiga inilah yang wave yang paling panjang Okey, ada psikologi di sebalik dia eh? ha, yang tu kena kena bincang uh, apa ni uh, secara terperinci lah tentang elite wave. Ha, cuma secara umumnya kita kena tahu wave yang ketiga bukan wave yang paling pendek dan biasanya wave yang paling panjang lah dalam dalam elite wave itu. Ha, yang kedua, higher probability. Okay? Dia probability yang tinggi. Bila kita trade, bila kita masuk first pullback, dia kemungkinan tinggi untuk dia meneruskan kenaikan. Jadi dengan dengan kenaikan itu kita akan berpotensi yang besarlah Okey, besarlah potensi kita untuk kita generate profit daripada itu eh. Ha. Tu tu alasan yang kedua lah. Alasan yang ketiga, ha, lower risk. Ha, kalau kita compare dengan wave yang pertama ataupun wave uptrend yang ke, ke berapa? 1 2 3 4 5. Wave yang kelima uh, sebab yang pertama mungkin kita tak pasti lagi. Kenapa tak masuknya wave yang kelima? Sebab wave yang kelima ni Dah high risk dah. Wave yang terakhir dah. So kita kita satunya terakhir, yang keduanya dah tinggi sangat dah. Dah banyak dah kenaikan dia buat. Okey. So kan kita belajar saham ni kan dia ada rehat-rehat waktu rehat dia. Kalau wave yang kelima, so wave yang terakhir, so kita risau bila kita masuk wave yang terakhir, kemungkinan dia berlaku reversal dan reversal itu adalah major reversal. Bukan bukan minor reversal lah. Ha, yang tu yang tu sebabnya kita kena fokus untuk kita masuk wave yang ketiga. Eh? Kita kena fokus untuk masuk wave yang ketiga kerana kita nak ride the longest wave. Uh, higher probability untuk kita generate profit. Lepas tu yang ketiga adalah dia risiko yang rendah lah compare dengan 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 pullback-pullback uh, yang lain. Okay. Hmm. Ha, yang ni kalau kita nak bincang tentang iliac uh, Wave ni Uh, panjang cerita lah tuan-tuan eh? uh, Kita perlukan mungkin masa Sehari dua hari eh, Nak bincang Kalau nak bincang detail lah Berkenaan dengan Elite wave ni So itu Itu bukan Bukan uh, Apa yang kita nak cover lah Dalam video uh, Tentang pullback ni eh? Right hmm. Cuma uh, Ada satu benda yang kita nak kena faham Sebagaimana saya sebut tadi Ini adalah prinsipal dia uh, Antara rules dia lah Okay wave yang ketiga ni Dia kata wave 3 cannot be the shortest compared to wave one and wave five. Ha, yang ni tak boleh yang paling rendah, uh, paling pendek. Ha, dan biasanya yang ni lah yang paling panjang. Antara wave satu, wave lima, wave tiga ni lah yang paling panjang. Okey, biasanya lah eh. Hmm. Lain-lain rules saya kita kita tak nak bincang lah sebab bukan bukan video ini eh untuk kita bincang tentang Elliot Wave. Cuma cuma kita kena tahulah tentang kewujudan Elliot Wave ini. Dan hubung kaitnya, hubung kaitnya dengan uh, teknik ataupun strategi uh, trading the first pullback. Okay. So, bila berlaku breakout, sebagaimana kita sebut tadi, bila berlaku breakout, breakout apa? Breakout, fresh breakout. So, daripada fasa accumulation, berlaku breakout dekat sini. Okay. Ataupun any other reversal pattern eh. Uh, contohnya, uh, v, uh, v bottom eh. Uh, ataupun uh, cup and handle ke ataupun saucer ke whatever lah. Bila berlaku breakout. So itu yang dikatakan sebagai breakout, fresh breakout. And then bila berlaku reversal. Uh, yang ni pullback. Ataupun uh, retracement dekat sini. Okay bila dia naik. Yang ni wave yang ketiga. So kita nak catch wave ni lah. Okay. Uh, kita nak catch yang tu. Itu berlaku breakout. Uh, kita nak catch wave yang ketiga ini. Sebab sebab itu. Elwing uh, Eng dia tunjuk gambar gambar slingshot ni sebab yang ni bila dia dia tarik dia tarik sini okey dia tarik lepas tu bila lepas dia nak Cash ni okey uh, the longest wave ni uh, bila dia break dekat sini kita harapkan uh, dia meneruskan kenaikan lah. dan biasanya probability dia tinggi lah untuk dia meneruskan kenaikan dekat situ Okey sebab sebab itu uh, Edwin uh, Er menggunakan Image uh, Slingshot ini Dalam uh, dia punya cover page eh? Alright hmm. Okay So, sebagaimana yang kita sebut tadi Kita kena cover lah Kita kena mungkin belajar sikit lah Berkenaan dengan Reversal pattern Okay se Sebab uh, Dia ada kaitannya dengan Teknik uh, First pullback ni Okay So, sebagaimana kita bincang tadi Kita nak catch the longest wave Okey, inilah longest wave. Uh, bila berlaku pullback ni, kita kena eh, uh, kita kena kita kena bayangkan dalam dalam kepala kita bila berlaku pullback daripada first uh, first uh, breakout itu, bila bila berlaku fresh breakout, so bila dia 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 dia, dia turun sedikit, sebenarnya seolah-olah kita macam kita tarik slingshot. Okey, kita tarik apa eh dalam bahasa Melayu saya tak ingat lah tuan-tuan eh. Mungkin boleh mungkin siapa-siapa yang ingat boleh komen dekat ruang komen. Uh, Alah, dia panggil apa eh? Dia panggil Saya ingat, tadi saya ingat Sekarang ni saya tak ingat eh? Mungkin boleh komen lah dekat bawah ha, Jadi, kita nak cash wave tu lah Kita nak cash wave yang ketiga Okay, wave yang ketiga dalam uh, uh, Dalam elite wave Okay Hmm Alright, jom kita bincang teknik. So kita nak bazirkan masa, kita bincang teknik. Macam mana kita nak kita nak masuk dan apa dia, dia punya syarat-syarat dia uh, So sekarang ni uh, Okay tuan-tuan Sekarang ni saya nak anda lupakan balik Okay uh, Bila saya sebut tentang Iliop wave tadi kan Dia ada wave 1, 2, 3, 4, 5 kan Lepas tu ABC kan So lupakan yang tu Sebab yang ni kita nak bincang khusus berkenaan dengan uh, Teknik pullback Okay So, bila khusus tentang teknik pullback ni Dia ada Kalau based on Alwin uh, Eng ni Dia dia sebut benda lain lah Bukan 1, 2, 3 lah Dia sebut A, B, C, D Okay So, lupakan yang Yang huh, Lupakan yang lain Okay uh, Lupakan yang Yang uh, apa ni Elite wave tadi Kita fokus kepada uh, Teknik pullback ni Okay So uh, Yang ni Kita bayangkan Okay Kita bayangkan Kita berada di di uh, di sini eh katakanlah di sini berlaku uh, ni adalah reversal uh, di tepi ni reversal ataupun ini adalah fasa accumulation so berlaku fresh breakout yang ni level breakout dia maksudnya asalnya daripada resistance dekat sini so bila berlaku pecah yang ni yang ni dikatakan sebagai point A okey so bila berlaku point A dia akan meneruskan kenaikan and then dia sampai point B I'm I'm so sorry sorry saya itu tuan tuan-tuan eh. Allah Akbar apa yang saya fikir ni <laughs> Sorry okay. Uh, yang ni okay, Katakanlah di sini okay, Sorry eh. Saya tarik balik Kita kita start balik eh. okay. Dekat sini uh, uh, Yang ni fasa accumulation uh, Sekejap Fasa accumulation berlaku dekat mana Ah uh, okey. Hmm. Ah uh, betul dah saya sebut tadi eh eh uh, maksudnya daripada bawah ni okey kata kalau dia reversal pattern dekat sini dia breakout and then dia menuju ke point B okey so dia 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 reverse balik dia sentuh point C okey and then dia naik dan point D inilah point yang kritikal okey point yang kritikal yang mana okey kita fokuskan perhatian kita kepada point D ni So, kita nak berlaku breakout dekat situ. Okay. Katakanlah kita imagine fresh breakout berlaku dekat sini. Ini adalah fresh breakout. Ini line uh, resistance asalnya. So, bila breakout berlaku dekat sini. Daripada fasa accumulation ataupun reversal pattern tadi. So, bila berlaku breakout dekat sini. Okay. Automatic uh, resistance tadi dia akan jadi support lah. Okay. Bila berlaku breakout dia akan menuju ke atas lepas tu dia sentuh point uh, point uh, dia punya high dia asalnya tak ada lah dia punya line ni uh, tapi bila dia reverse okay kita tanda di sini adalah point B eh, yang puncak uh, tertinggi selepas berlaku breakout ni kita tanda sebagai B Okay, bila berlaku ni turun balik yang ni dikatakan sebagai pullback ataupun retracement ataupun weakness eh bila dia turun and then Uh, dia tak boleh Penurunan dia ni tak boleh uh, Melebihi A uh, C ni tak boleh Lebih daripada A Okay uh, Katakanlah dia turun kat atas ni Ataupun dia buat reversal kat sini uh, re re Dia reverse balik Kalau based on trend sekarang ni Menurun Dia buat reversal Dia buat reversal And then uh, Sampai ke point D ni Point D ni samanya level dengan Point B tadi eh high tadi dekat B tadi. Okey, sini adalah critical area dia. Sekiranya Okey, sekiranya berla berlaku nya breakout dekat sini disusuli dengan apa tuan-tuan? ni -tuan? ini syarat-syarat yang sangat penting bila kita bincang tentang volume price analysis kan. So bila berlaku breakout, syarat utamanya adalah disusuli dengan ha, huh, disusuli dengan Okey, berlaku breakout disusuli dengan volume. Okey, so ini yang dikatakan sebagai uh, pullback dia dah complete breakout dekat sini pergi ke high dia turun balik and then dia uh, dia, dia uh, reverse dekat sini dia naik lepas tu dia berlaku breakout untuk dia meneruskan kenaikan jadi kita masuk dekat sini lah okey? kita masuk dekat dekat sini ha, berlaku breakout je kita masuk and then kita ride the trend sebab uh, trend ataupun uh, wave ini yang paling paling kita expect paling panjang lah. That's why kita nak ride the trend ni. Eh? Hmm. Okay? So, uh, macam mana kita nak kita nak predict? Macam mana kita nak jangka sesuatu tempat itu berlakunya pullback. Okay. Yang ni kita bincang agak detail dalam video uh, Fibonacci retracement uh, ataupun projection, ni. Eh? So line-line Fibonacci ni dia boleh menjadi satu satu apa ni line yang boleh guide kita lah. Okey, kemungkinan akan berlaku lantunan dekat line tersebut. Yang mana line-line tersebut orang lain tak nampak, kita saja yang nampak eh. Ha, yang tu mungkin anda boleh tengok balik lah video tentang Fibonacci retracement. Okey, yang level yang paling pentingnya adalah level level Tiga level ni lah eh. 38.2 And then uh, 50 walaupun 50 ni bukan line Fibonacci eh, tapi dia line berdasarkan uh, apa ni uh, Dow punya teori eh, 50%. Uh, dan juga 62.8 ini okey line Fibonacci yang sangat signifikan lah yang sangat penting eh. Uh, so kita dalam kita punya kita punya platform untuk kita lukis kita punya chart itu kena ada lah okey level-level ini. Seterusnya kita nak predict berlaku pullback adalah ha dengan kita mengaplikasikan ilmu volume price analysis bila price reduce okey bila turun turun dia disusuli dengan volume yang yang semakin mengecil eh okey kita ulang balik eh bila dia naik dia berlaku breakout dekat sini dia pull back okey pull back ini disusuli dengan volume yang sedikit bukannya bila dia turun balik ni volume mencanak tinggi kalau volume mencanak tinggi maksudnya penurunan ni adalah valid ha, masuk tu kita cabut lah kalau dah kita dah masuk lah eh. kalau kalau kita kalau kita tak masuk lagi kita perhatilah ha, sebab kalau volume tinggi dekat bawah ni dengan dengan penurunan harga ke atas ha, yang tu berkemungkinan dia akan berlaku reversal eh, meneruskan penurunan ha, yang tu kita kena aplikasikan ilmu tak ni, apa ni volume price analysis lah ok hmm Uh, yang ketiga near to previous resistance turn to support line eh. so bila dia berdekatan dengan uh, line resistance turn support ok kan line ni kan line asal dia uh, yang ni adalah line resistance asalnya daripada bawah ni line resistance kan so bila break out line ni dia akan automatic dia akan jadi support so bila harga turun berdekatan dengan support ini, ok So yang ni kemungkinan dia akan jadi uh, pullback. Okey, yang ni berkemungkinan akan jadi uh, first pullback lah. Okey, sebab dia dah dekat dengan uh, line ini, line resistance and support ni. Eh. Hmm. Okey, ni cara untuk kita predict ada uh, pullback lah. Okey, jom kita tengok contoh ni eh, contoh uh, pada counter great tide. Okey, yang ni kalau tuan-tuan eh kalau tuan-tuan nak, nak, nak tengok contoh uh, berlakunya first pullback kan tuan-tuan uh, boleh buka uh, trading platform masing-masing uh, trading view ke share investor ke ataupun bursa station ke in, in ninja apa uh, whatever lah platform so anda tengok bulan 3 bulan 3 tahun 2020 bila berlaku uh, penurunan yang drastik lepas tu dia berlaku reversal okay? selepas reversal itu Kebanyakan saham... Eh? Banyak saham-saham yang membuat first pullback... Sebelum dia meneruskan kenaikan... Dan... Uh, apa ni... Antara saham yang menunjukkan first pullback tu adalah... Great Tech lah... Uh, Beruntung lah sesiapa yang... Belajar first pullback... Dan mengaplikasikan first pullback pada... Uh, March, April tahun 2020... Uh, sebab... Waktu tu harga jatuh... Kau-kau punya eh... Harga jatuh dengan tinggi... Sesiapa yang sempat masuk dekat first pullback ni. Dia ride the trend. Sampai sekarang ni pun. Ha, great tap masih lagi naik. Ha, walaupun berlaku sedikit uh, pullback lah. Okay. Uh, sekarang ni kan. Uh, uh, kita punya market tak berapa stabil. Okay. Tapi kalau kita berada di sini waktu itu. Dan kita tak jual. Oh subhanallah. Masya Allah kita punya profit sangat handsome eh. Ha, itu great Sama juga dengan counter-counter yang lain tuan-tuan eh. Ha, yang ni Inari. Ha, jom kita tengok uh, apa yang berlaku pada Inari. Eh. So, kita buat. Uh, ni adalah uptrend kan? Sorry, daripada downtrend, berlaku reversal. Yang ni reversal dah kan, ni. Okay. Ha, berlaku reversal. And then, kalau kita perhati, dia berlaku pullback. Okay, berlaku pullback dekat sini. Yang ni dah dikatakan sebagai first pullback. Okay, first pullback. And then, yang ni A dekat sini. Okey, kita lukis lah eh. Ha, A dekat sini. Nanti dia naik, dia sentuh high dia. Lepas tu dia turun. Yang ni C. Okey, lepas tu dia naik balik. Ha, ni critical area dia adalah D eh. Ha, area D ni berlakunya breakout. Okey, kalau kita lukis. Ha, yang tu dia punya resistance dia. Okey. Ha, hari ni. Apa bulan eh. Uh, yang ni candle hijau dia Marubozu Bolehlah kata Marwozu eh. Dia menujah dia punya volume pula uh, agak signifikan lah. Uh, melebihi dia punya average volume eh. Okey. A uh, berlaku breakout dekat situ. So apa yang berlaku tuan-tuan? Kita tengok. Okey, di situlah area D. Okey, so kita tengok dia punya ni. Ha uh, ini sama juga dengan tadi eh. Ini berlaku D dekat sini, breakout dekat situ. Okey berlaku breakout dekat situ. Susah tengok apa yang berlaku? Ha. Inari kalau kita masuk dekat sini, kita hold, kita guna volume price analysis untuk kita read the trend. Ha anda boleh tengoklah betapa banyaknya profit ni yang sesiapa yang buat teknik first pullback ini. sebenarnya bukan counter Inari Great saja tuan-tuan ni -tuan. banyak counter-counter yang membuat orang kata penurunan drastik pada March 2020 waktu covid mula-mula melanda negara pada waktu itu eh bukan negara dunia eh so kalau kita tengok Dow Jones pun kalau kita tengok Nasdaq berlaku penurunan yang sangat sangat kau-kau punya so siapa yang masuk waktu dia berlaku reversal itu so, sangat sangat handsome lah profit dia eh hmm okey alright nah ya, macam tu lah eh Uh, Gretek pun sama uh, Gratak kita dah bincang tadi eh. So Macam mana cara untuk kita uh, Set target price Yang ni kita ada bincang khusus eh, Dalam video uh, Video trading plan uh, Mungkin anda boleh tengok balik Sesiapa yang mungkin uh, Mungkin kurang mahir lagi Cara nak set uh, Trading plan Okay So target price dia Kita boleh decide Kita boleh set Berdasarkan uh, Percentage Katakanlah kita nak set 10% saja eh. Bila bila capai je 10% kita nak jual. No problem, tak ada masalah. Kita boleh guna risk reward ratio. Okey, katakanlah kita nak buat 1 nisbah 2. 1 risiko, 2 profit eh ataupun reward. Ataupun 1 nisbah 3 boleh juga. No problem, tak ada masalah. Ataupun kita guna kaedah previous resistance. Tengok sebelah kiri. Di mana resistance yang yang paling terdekat lah, mungkin kita nak kita nak set itu sebagai kita punya TP kan. Ha, boleh juga. No problem. Ataupun kita nak guna Fibonacci level. Hmm, yang ni silap eh. 38.2. Okay. Fibonacci level, level sama ada 38.2 ataupun 50 ataupun 1.8. No problem. Tak ada masalah. Ataupun kita based on chart pattern. Ha, kita punya target X to X ataupun Y to Y whatever lah. Okay, berdasarkan kita punya analisa chart pattern kita boleh predict eh, ke mana harga tersebut nak pergi kita set sebagai TP no problem tak ada masalah okey ada juga yang menggunakan moving average okey as long as price berada di atas moving average 50 contohnya MA50 so kita tak jual bila dia cross saja MA50 kita jual tak ada masalah boleh juga hmm. cuma cuma bila kita belajar tentang first pullback ni sebagaimana saya sebut kita punya objektif kita adalah untuk kita ride the trend. Yang mana trend tersebut adalah trend yang dijangka paling paling panjang iaitu wave 3. Ha, jadi bagi saya lah secara personal saya bila bila kita guna teknik first pullback uh, kalau kita nak maksimumkan kita punya profit kita ride the trend lah. Okey sebab kita expect trend tersebut trend yang paling panjang ataupun wave yang paling panjang jadi kita write the trend daripada awal sehingga ke hujung ha menggunakan apa menggunakan volume price analysis. Ha, walaupun mungkin uh, harga dah cross uh, trend line contohnya. <coughs> ataupun harga tu dah cross MA50 tetapi kita tengok dari segi volume price analysis tak ada pun indication yang jerung dah keluar contohnya. Ya. Ha? So kita kita mas kita, kita staylah no tak ada benda yang nak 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 dirisaukan pun kan ha, kalau dia berlaku sedikit retracement ataupun pullback lagi dekat atas tu kita masih lagi uh, berada dalam position dan kita masih lagi ada profit ha, kan jadi uh, bagi saya lah bila kita guna first pullback ni kita masuk dengan mencara, cara menggunakan first pullback kita punya objektif kita adalah untuk kita catch the longest trend ataupun longest uh, wave so teknik yang paling Paling orang kata uh, sesuai lah, pada pandangan saya adalah ride the train lah. Uh, okay, menggunakan volume price analysis. Uh, cuma mungkinlah rakan kita ada yang yang belum uh, mahir volume price analysis, mungkin anda boleh tengok video yang kita buat yang mungkin ramai yang tengok dah kan uh, video tersebut ni. Eh? so ada manfaat lah insyaallah bila anda tengok video tersebut ni. Eh? Okay, itu cara nak set kita punya tipi. Baik, ada bila kita bincang tentang first pullback ini, kita kena be aware. Ada possibility, uh, ada juga possibility berlakunya fail pullback. Berlaku fail pullback. Okay. Okay, apa yang dikatakan sebagai fail pullback ni? Okay, yang ni kita refresh balik eh. Yang ni yang yang kita kata yang pullback yang yang kita di, uh, kita nak cari lah. Okay, berlaku wave A, B, C, D eh. So D ni critical area kita kena perhati bila berlaku breakout dekat sini. Okey bila berlaku breakout dengan volume yang tinggi okey kita masuk dekat sini. Okey tetapi sekiranya uh, berlakunya A B lepas tu C a uh, C ni dia melebihi dia punya price dia dia turun melebihi paras resistance dan support tadi. Ha nah, yang ni yang dikatakan sebagai uh, fail pullback. Okey, so bila berlaku fail pullback, jangan kita trade. Carilah kaunter-kaunter lain, banyak lagi kaunter lain tuan-tuan eh. Kenapa? Kenapa kita kata uh, jangan trade fail pullback? Sebab bila bila harga turun melebihi dia punya resistance atau support tadi, uh, melebihi line tersebut, apa yang berlaku? Kalau dia reverse balik di sini pun, okey, okey. Ha, yang ni imagine lah yang ni seperti kalau kita tarik kuat sangat ataupun kita tarik jauh sangat kita punya getah ni dia berkemun berkemungkinan akan putus so bila putus dia tak akan dapat balas balik lah eh. uh, tak akan dapat uh, lontarkan kita punya peluru tu ataupun batu eh, dalam dalam slingshot ni uh, so uh, okay kenapa kenapa kita tak boleh uh, trade uh, pullback yang fail Eh, kita tak boleh trade kerana Dia dah bertukar dah Yang asalnya resistance turn support Sekarang ni yang support tadi Dia, dia dah bertukar jadi resistance So ada kemungkinan Dia akan meneruskan penurunan lah. That's why kita kena Avoid lah trade this kind of uh, apa ni counter lah Okay Okay tuan-tuan eh sudah so, dah sejam lah kita punya video ni uh, saya rasa insyaAllah kita cover sikit lagi cuma ada beberapa benda yang mungkin uh, kita kena be aware bila kita masuk first pullback ok uh, bila kita nak kena cut loss bila kita nak kena cut loss ok uh, bagi saya ada banyak banyak lah banyak banyak uh, uh, sebab ataupun banyak line ataupun banyak cara untuk kita cut loss untuk kita set kita punya cut loss Okey, yang pertamanya resistance dan support line. Bila bila berlaku uh, pullback fail tadi, katakanlah kita tersilap masuk. Okey, resistance dan support line itu dijadikan sebagai cut loss kita. Kalau dia kalau dia turun, katakanlah dia buat A B C A B C D kan. Bila berlaku uh, breakout dekat D, tiba-tiba dia fail. Okey. Katakanlah petang, kita beli uh, dalam pukul 2 petang, dekat pukul 4:30 petang tu dia turun dan penurunan dia tu di bawah paras di bawah paras D tadi ataupun di bawah paras uh, B ya eh. di parah di bawah paras B so kita sepatutnya kita kena keluar okey ataupun kalau in case kita tak nak keluar waktu itulah mungkin kita uh, ada analisa-analisa lain yang mungkin uh, justify untuk kita still uh, kita kita stay dalam kaunter tersebut kita boleh guna previous support okey kalau break previous support, kita mungkin boleh keluar. Okay. And then, uh, lagi moving average, Fibonacci level. Yang ni mungkin, uh, kalau nak cerita satu-satu ni panjang lebar lah tuan-tuan eh. Uh, mungkin anda boleh tengok video yang kita bincang tentang tentang trading plan. Yang khusus kita bincang tentang cara kita nak set trading plan. Okay. So, uh, yang ni sangat penting eh. Bila kita masuk... Uh, bagi saya lah kalau kita nak banding antara TP dengan cut loss. Okay. Level cut loss tu lagi penting untuk kita jaga. Berbanding dengan TP. TP tak apa sebab dia profit. Cut loss ni kalau kita tak ter, uh, tersilap. Uh, apa ni. Terkeluar. Sorry. Kalau kita tak sempat keluar. Waktu sepatutnya kita keluar. Kita akan alami kerugian. Okay. Kalau kita terlepas tak set. Tak, tak ambil uh, profit waktu Harga sampai ke tipi kita tak apa Sebab itu profit Tapi yang risaunya cut loss ni Kalau kita terlepas uh, Harga yang sepatutnya kita dah cut loss Kita tak cut loss Apa yang berlaku? Uh, loss kita tu semakin banyak, semakin banyak, semakin banyak Yang akhirnya, lalas sekali kita akan rasa Biar je lah Okay, counter ni pun uh, strong fundamental uh, Naik lah tu nanti uh, Hope manajerisi pun mari kan So kita kena kita kena jaga kita punya cut loss eh? Uh, more than kita jaga kita punya TP. Ha, nah, itu sangat-sangat penting lah tuan-tuan eh. Okay. Hmm. Take home message. Ada beberapa message yang mungkin saya nak sampaikan kepada anda sekalian lah. Okay, yang pertama sekali, there is no perfect trading strategies. Eh? Tak ada orang kata perfect strategy. Dalam dunia pelaburan saham ni kalau anda belajar dengan siapa-siapa, mana-mana sifu pun dia tak akan overclaim lah teknik ni teknik yang terbaik yang confirm jadi punya tak ada tuan-tuan no such thing in this world eh? tak ada benda yang confirm 100% lah dalam saham ini Okay tak ada benda yang confirm jadi sama juga teknik first pullback ini pun dia ada kemungkinan untuk dia tak menjadi ha, jadi that's why saya kata tadi penting untuk kita jaga kita punya cut loss Okay bila sampai kita punya level cut loss itu no question ask keluar je Cari kaunter lain... Okay... Alright... Seterusnya follow our trading plan eh... Kita kena buat trading plan... Sebelum kita masuk... Yang penting jaga cut loss... Okay... Kalau sampai level cut loss... Keluar terus... Okay... Dan kita kena disiplin dengan trading plan kita... Nah, jangan kita main-main eh... Uh, bila kita set trading plan... Asalnya kita kata... Uh, into certain level... Kita nak keluar... Tapi kita tak keluar... Tiba-tiba tukar... Daripada daripada swing trader tiba-tiba nak jadi investor. Ha, itu masalah kita eh. Masuk sebagai swing, keluar sebagai trader. masuk intraday, keluar sebagai swing uh, swing pun ada juga, tu masalah dia eh. Jadi kita kena konsisten, kita kena istiqamah. Eh, kita kena jaga disiplin kita eh. Sangat-sangat penting eh. Seterusnya tuan-tuan, uh, kita kena combine dengan other trading strategies eh. Kita belajar tentang EMA, uh, teknik menggunakan EMA sebagai kita punya keluar masuk. Kita belajar tentang trend line, support resistance. Eh, kita belajar tentang uh, tentang volume price analysis, volume at price dan sebagainya. Kan? Jadi benda-benda macam ni kita kena combine lah eh, dengan ilmu uh, trading the first pullback. Eh? Nah, eh, okay. Dan seterusnya kalau boleh, kalau kita berjaya masuk di tempat yang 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 kita berjaya masuk di posisi yang tepat, okay? Bila berlaku kenaikan, cadangan saya kita ride the trend menggunakan volume price analysis. Okey, selagi mana kita tak dapat kesan ataupun tak ada tanda-tanda tanda-tanda jerung dah keluar, so relax Ah, jangan jangan gembira kan. Oh dah tinggi sangat takut jatuh. Sedangkan tak ada tanda-tanda pun jerung keluar kan. So relax Ah, itu itu benda yang mungkin mungkin kita kena practice lah eh. Ha. tapi ya benda ni cakap mudahlah dia memerlukan pengalaman dia memerlukan masa untuk kita matang dia memerlukan kita uh, kuat untuk mengawal emosi kita macam-macam lah. eh tonton eh hmm. seterusnya practice doesn't make perfect tak ada benda yang perfect dalam dunia ni okey ha adalah floor makan dekat mana-mana cuma kita kena praktis praktis dan praktis sebab kalau kita praktis banyak kali, uh, it will make uh, make us more confident lah. Uh, dia akan menjadikan kita lebih confident. Itu je. Nah, kita kena praktis, praktis, praktis. Eh. Jangan uh, teruskan belajar, belajar, belajar dan terus belajar. Okay. Alright. So tuan-tuan semua, saya rasa uh, itu sahaja yang yang kita nak bincangkan uh, dalam video kali ini. Uh, Uh, apa ni so mungkin saya nak buat rumusan sikit berkenaan dengan trading first pullback ini kalau sesiapa yang mungkin nak baca buku ni sangat bagus lah beli buku ni murah harga dia dalam 30 lebih tapi dekat Amazon ataupun dekat uh, book depository hmm termasuk transport dekat book depository dalam RM50 lebih kita bincang dalam video sebelum ini kan berkenaan dengan buku ni baik uh, jadi uh, kita kena aim okey nak masuk pada first pullback back. Okey, so kita kena tahu A B C D E, ah ha, A B C D. Okey, bila break out, pastikan volume tinggi, masuk dan ride the trend. Okey? Hmm as long as kita tak ada nampak tanda-tanda jerung keluar, so stay lah dalam counter tu, eh ha, ride the trend. Alright, hmm. Hmm. Okey, tuan-tuan semua, sebagaimana yang a uh, tu uh, kepada rakan-rakan kita yang belum subscribe, uh, saya mohonlah uh, anda subscribe uh, channel ini. Uh, bukan uh, saya saya tak ada apa-apa apa ni kepentingan pun eh. Uh, so, pastikan anda tekan subscribe dan tekan button loceng eh, untuk pastikan anda dapat, dapat notification ya eh, setiap kali saya publish video-video yang baru. Baik, saya rasa itu saja tuan-tuan eh uh, untuk kali ini. Saya harap uh, Uh, sorry. Saya harap uh, video ini bermanfaat. So sekiranya ada sebarang kesalahan saya mohon maaf. Uh, kalau ada sebarang komen, sebarang cadangan mungkin anda boleh turunkan dalam ruangan komen di bawah Okey? Uh, sehingga berjumpa lagi insya-Allah dalam video yang seterusnya err uh, insya-Allah saya cuba untuk konsisten publish uh, video paling kurang 3 hari ataupun 4 hari sekali insya-Allah. Dan saya cuba share apa saja yang saya tahulah Berkenaan dengan ilmu pelaburan saham Sekiranya anda rasa benda yang saya sampai gini tak betul Saya sangat sangat terbuka untuk menerima terguran lah Mungkin anda boleh turunkan komen eh, di ruang komen di bawah Untuk saya uh, reflect balik dan kaji balik benda tersebut Kalau betul mungkin saya kena kena ubah lah okay? Uh, kena improve okay? So terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Jumpa lagi